kita ke Bumi Kenyalang. Perkampungan Penandi Ulu Limbang Sarawak tidak terkecuali dalam program outreach vaksinasi COVID-19. Dijadualkan penduduk bakal menerima suntikan vaksin Isnin ini. Nur Sila, silakan. Ya, Farha, program outreach vaksinasi COVID-19 yang akan diadakan selama 4 hari bermula Isnin ini akan melibatkan perkampungan Penan di Long Rayeh dan Long Napir di Ulu Limbang. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Awang Tengah Ali Hassan, usaha ini bertepatan bagi mencapai imuniti kelompok selain menjamin keselamatan rakyat Sarawak daripada COVID-19. Usaha untuk mendapatkan vaccination di kalangan masyarakat ini harus kita buat sebagai tanggungjawab, dan ini juga merupakan tanggungjawab mereka untuk masyarakat Punan ini. Saya berharap mereka akan menerima vaccination ini demi untuk keselamatan mereka. Selain itu, beliau juga meminta anak-anak dalam komuniti supaya memainkan peranan dalam memberi penerangan lebih jelas mengenai vaksin kepada keluarga masing-masing. Dato' Ahmad Awang Tengah menyatakan demikian dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa bencana bahagian Limbang. Mengulas lanjut mengenai program imunisasi COVID-19 kebangsaan di bahagian Limbang, Dato' Ahmad Awang Tengah menjelaskan setakat Khamis lalu, seramai 44,131 orang, iaitu 59.7% penduduk telah lengkap menerima dua dos suntikan vaksin. Daripada jumlah itu, 20,574 merupakan penduduk Limbang, manakala selebihnya dari daerah lawas. Seterusnya, kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 23 Julai. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak telah mengemaskini garis panduan SOP bagi Pelan Pemulihan Negara PPN Fasa 2 untuk Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR. Antara kandungan baru adalah pihak Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung diwajibkan untuk melapor sebarang kematian di rumah persendirian, rumah panjang atau kampung kepada balai polis atau pejabat daerah masing-masing. JPBN juga memaklumkan kehadiran ke upacara pengebumian termasuk upacara pra dan pasca pengebumian adalah untuk keluarga terdekat sahaja, dengan jumlah kehadiran dihadkan kepada 30 orang sahaja pada satu-satu masa. Ia juga tertakluk kepada saiz ruang rumah persendirian, rumah panjang atau rumah pengebumian selepas mengambil kira penjarakan fizikal termasuk di tanah perkuburan. Bagaimanapun, kanak-kanak berumur 12 tahun dan ke bawah, golongan yang belum divaksin serta golongan yang berisiko tinggi adalah tidak digalakkan untuk menghadiri sebarang upacara pengebumian. Manakala bagi pembukaan rumah ibadat adalah dibenarkan dari pukul 6 pagi hingga 8 malam dengan kehadiran 50% atau maksimum 50 orang. Sementara itu, bagi majlis perkahwinan di rumah ibadah adalah dibenarkan kehadiran maksimum 25 orang. SOP ini berkuat kuasa hari ini. Sebuah masjid dan 7 buah surau di bahagian Semerahan ditutup sementara kepada awam termasuk solat Jumaat dan solat Fardu berikutan terdapat kes positif COVID-19 melibatkan kariah di kawasan tersebut. Notis arahan penutupan sementara tersebut berkuat kuasa semalam hingga Isnin depan dikeluarkan oleh Majlis Islam Sarawak dan dimuat naik di laman Facebook Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Sarawak. Masjid terlibat adalah Masjid Al-Kautar di Kampung Gedung. Manakala surau adalah Surau Ashobirin di Kampung Tengah Lama Gedung, Sungai Nur Ad-Din di Kampung Tengah Hilir Gedung dan Surau At-Taibin di Kampung Lalang Mayah Gedung. 4 yang lain ialah Surau Nurul Islam di Kampung Segera Gedung, Surau Ashakirin di Kancung Baru Gedung, Surau Al-Mutakin di Kampung Lot Baru Gedung dan Surau Madrasatul Nurul Hidayah di Kampung Lalang Hilir Gedung.
Sepanjang tempoh tersebut, tiada sesiapa yang dibenarkan memasuki masjid dan surau berkenaan kecuali 5 orang jawatan kuasa pengurusan masjid atau surau dan pegawai masjid atau surau untuk azan, solat fardu dan solat Jumaat. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sarawak akan meningkatkan kapasiti kakitangan bertugas di kaunter perkhidmatan sehingga 60% bermula Isnin ini. Ia sejajar dengan berkeliling Ketua Set Usaha Negara untuk memudahkan urusan pelanggan yang menggunakan perkhidmatan manual atau secara dalam talian. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin berkata ia susulan JPJ menerima aduan daripada orang awam khususnya dalam menyelesaikan pembayaran cukai jalan dan memperbaharui lesen memandu dalam tempoh pandemik ini. Jelas beliau dalam kenyataan medianya, JPJ Sarawak juga melanjutkan tempoh pembayaran cukai jalan dan lesen memandu sehingga 30 September depan. Selain itu, JPJ Sarawak juga menyarankan orang awam supaya melakukan pembayaran secara dalam talian menerusi servis MyEG. Jabatan Kerja Raya JKR Bahagian Kuching akan melaksanakan kerja-kerja penyiasatan tapak di Jalan Kuching Bau bermula dari Simpang Kampung Bumbuk hingga Simpang Seniawan. Sehubungan itu, para pengguna diminta untuk mematuhi papan tanda keselamatan yang disediakan dan arahan penjaga bendera bagi memastikan kelancaran pergerakan trafik. Menurut notis pemberitahuan yang dikeluarkan JKR bahagian Kuching, kerja-kerja berkenaan akan dilaksanakan pada 26 hingga 28 hari bulan ini bermula pukul 7.30 minit malam hingga 11 malam dan pada 29 hingga 30 hari bulan dari pukul 8 pagi hingga 3 petang. Pihak JKR Daerah Bau akan memaklumkan sekiranya terdapat sebarang perubahan pada tarikh, waktu atau kawasan yang terlibat dengan kerja-kerja tersebut. Sekiranya terdapat sebarang aduan atau pertanyaan berkaitan aliran trafik, para pengguna boleh berhubung dengan pejabat JKR Daerah Bau di talian 082-763-890 pada waktu pejabat. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Farha di Angkasa Puri. Silakan.